Eh, kau nak, shit. Aku nak, sentry tu, apa, Titan sentry. Tekan lah lagi. Tekan lah square. Yep. Yang loading tu boleh tukar. Boleh, boleh tukar? Boleh. Oh, ya. Sanji boost. Yep. Sanji boost. Sanji. Going left. Mibo, Mibo kata tak untuk ni. Kambing tu tak sedap. Ya. Eh, melete. Pun boleh juga bro. Pakai stick tu sedap ke? Manatee bukan mahal ke? Bukan, depending apa benda kau tu. Thank you lah bro, kena mati lah. I almost died that fuck, kena mati juga. Cik, ni aku dah lari macam tu. Aku teramai. Kejar aku pun fire max. Babi lah di motion lagi. Titan dah ready. Oh, fishing hawk. Eh, hey, lama tak jumpa. Apa? Impressive hawk? Fish hip hop. Fish hop. Fish hop. Woi, atas kan. Tak mati lagi tu. Atas, atas, atas. Aku bunuh. Ada seorang lagi, fuck my life. Abasan. Hei, sialan! Dia segi! Ya, bunuh dah, It's okay, it's okay, boys. It's okay. Alright, alright. Papa sih, papa sih. Nama Z sekarang Papa Z, eh? Papa Z. Papa Z. Papa Z. Papa's got a brand new bag. Keep fighting, pilot. Come back, bitch. Oh, damn it. Ayo, lagi. Asal tak tolong Papa. Eh, Papa mati. Ah, aku pakai legend lah. Hey, sentry! Sentry behind the crash site. My Titan ready, eh? Okay, Titan ready. Titan ready. Tunggu dia keluar dulu lah. Yeah, yeah. Aku dah keluar lah. Always wait until they talk on. Oh, shit. Enemy Titan out! Oh shit. Oh, miss. Why are you blocking my spray? And do it. Okay, Titan ni tiga. Kita lawan dengan tiga Titan juga. Eh, belakang. Shit. Tu dia lagi. Ya, yeah, sweet, sweet. Don't go back, don't go back. Aku tak shield sini. Okay, calling my Titan. Hey, hey, dia flank, dia flank dari tepi ni. Dari mana aku datang? Besar ada tepi ni. Ui, asal dekat ni. Di, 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 di
Kau belok aku. Alhamdulillah. Ambil kau. Kau makan ni kau. Ambil kau. Hai ramai yang ada benda nak kena buat pergi kata. Hai laki ni. Ya semua tembak aku ni apa hal? Belambak Titan makan aku. Pergi aku. Sorry. Oh. Alamak, ayo sangka batu pula. Ayo Allah. Reaper. Oh, nice lah. Oh, tiga orang sekali. Oh, lepas ni sini ni lah. What the fuck aku, oh my god, aku sekali tak kena sial. Legion tu boleh hijack kau sebab dia dah keluar nasab pas untuk aku. Masa kau boleh hijack? Hey, body! Oh, Legion. Rodeo. Haa, Legion boleh rodeo, dia baru activate semua boleh rodeo. Mana Titan tu? Resight ada satu. Wah, lama salah tempat. Macam empat pula aku buat. Alamak, ada pula aku sangkut dekat bucu tu. Aku ambil dia tu. $44.20 je. Lazy. Dah, aku letak shield. Ya, dah tembak ni. Double the shield. Oh. Aku orang lagi, iyalah, chaos tu. Alah. Wah, annoying. Duduk belakang batu. Sempat aku nak pakai item tu. Wah, bunuh kau terbang lah. Tak. On the way, on the way. Ni. Come. Oh,
macam gorila tu. Izin jalan. Aku marah. Aku marah. Iba Titan, nice. If only the dropship ada something to defend lah. Minigun kan. Alah, kapal lah. The ship, tanky ke? Yap dah, the shield.